manusia biasa menentang arus cakrawala, punya kuasa kekal muda membela nasib si celaka. Kes pecah rumah dan rompak 4,000 kes. Kes colek dan bunuh 24,000 kes. Kes brogol. Ramai betul brogol. 32,000 kes. Ini tak termasuk kes dadah. Dah ketuk rompakan di dusun, pecah surau semua tu. Semuanya menunjukkan peningkatan 25%. Macam mana saya tak bimbang? Ini semua merisaukan saya.